Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Kita berjumpa lagi di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah macam-macam dan pelbagai kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Seperti biasa, sebelum kita bermula, tolonglah like, subscribe dan share YouTube channel ini supaya setiap kali ada episod baru dikeudarakan, anda tak adalah terlepas untuk mengikutinya. Minggu ini kita nak membedah dan bercerita tentang sebuah pasukan beregu legenda yang boleh dikatakan antara pasukan beregu paling hebat pernah muncul dalam sejarah Gusti profesional. Siapakah gerangan hendak kita perkatakan dan bedah pada kali ini? Oh, ada rush. Jom kita membedah kisah The Road Warriors aka Legion of Doom. The Road Warriors, yang juga dikenali sebagai Legion of Doom, merupakan sebuah pasukan beregu Gusti profesional yang terdiri daripada Road Warrior Hawk atau nama sebenarnya Michael Hexstrand dan Road Warrior Animal atau nama sebenarnya Joseph Laurinaitis. Mereka beraksi di bawah nama The Road Warriors dalam Persatuan Gusti Amerika AWA, Perikatan Gusti Kebangsaan NWA dan Kejohanan Gusti Dunia WCW, dan menggunakan nama Legion of Doom LOD di Persekutuan Gusti Dunia WWE. Walaupun menggunakan nama yang berbeza, gimmick mereka tetap sama, menampilkan karakter dua orang penggusti yang menggunakan cat muka yang menggerunkan. Hawk dan Animal terkenal dengan fizikal mereka yang mengagumkan kerana saiz fizikal mereka lebih besar daripada kebanyakan ahli gusti lain pada era itu. Cat muka dan perisai berduri mereka diilhamkan dari filem Mad Max The Road Warrior, dan mereka merupakan ahli gusti pertama yang membawa tema dari filem ke dunia gusti. Mereka juga memperkenalkan gerakan penyudah yang dikenali sebagai peranti kiamat atau Doomsday Device. Mereka menggunakan gerakan maut itu sebagai buah penamat sepanjang kerjaya mereka, walaupun ketika bergandengan dengan ahli gusti lain. Antara kejuaraan utama yang pernah mereka sandang adalah seperti juara beregu antarabangsa NWA, juara beregu dunia AWA, juara beregu kebangsaan NWA sebanyak 3 kali, NWA World Six Man Tag Team Championship sebanyak 3 kali bersama Dusty Rhodes dan Kenshiro Tenryu, kejuaraan beregu IWGP di New Japan Pro Wrestling sebanyak 2 kali, dan juara beregu WWE sebanyak 2 kali. Mereka turut dinamakan sebagai pasukan beregu terbaik sebanyak 3 kali oleh Pro Wrestling Illustrated pada tahun 1983 hingga 85 dan juga pada tahun 1988. Pasukan beregu ini pernah mengepalai dan menjadi penghias acara utama seperti di acara WWE Survivor Series tahun 1991 dan juga acara WWE In Your House 16 Canadian Stampede, serta dianggap sebagai pasukan beregu paling hebat dalam sejarah gusti profesional oleh para peminat generasi dulu dan kini. Pasangan Hawk, Michael Hexstrand dan Animal, Joe Laurinaitis, pertama kali bekerjasama di gelanggang untuk penampilan sulung mereka sebagai The Road Warriors. Tetapi sebenarnya persahabatan mereka telah bermula beberapa tahun lebih awal dengan cara yang tak disangka-sangka. Mereka saling mengenali antara satu sama lain dan mula membina reputasi mereka sebagai bouncer di kelab-kelab malam di Minneapolis. Tetapi pertemuan secara rasmi mereka bermula di sebuah gym tempatan apabila Hexstrand berjalan ke Laurinaitis dan membuat kejutan dengan menampar bakal rakan beregu masa depannya itu dada semasa Joe sedang melakukan workout bench press seberat 365 pound. Pasangan itu mula melakukan workout bersama-sama walaupun dengan matlamat yang berbeza, kerana Laurinaitis bertujuan untuk menambah jisim dan kekuatan, manakala Hexstrand menyasarkan untuk melakukan quick workout sambil membina otot kekar. Pada masa itu, Hexstrand bertugas sebagai bouncer di sebuah kelab yang bernama Roaring Twenties dan dikenali sebagai seorang individu yang cepat naik darah serta panas baran. Laurinaitis pula bekerja sebagai bouncer di sebuah kelab yang dipanggil Tampers. Akhirnya, kedua-duanya bekerja di bawah satu bumbung di sebuah kelab di downtown Minneapolis yang dipanggil Glamour Beast, yang akhirnya mengubah perjalanan hidup mereka.
Glamour B ialah sebuah kelab yang besar dan terletak di dalam bangunan 2 tingkat yang mampu menampung antara 3,000 sehingga 4,000 pengunjung pada satu malam. Bar itu juga menampilkan beberapa orang bouncer lain yang juga akhirnya bergelar bintang gusti profesional yang berjaya seperti Rick Rude, Scott Norton, Barry Dasso aka Smash dari pasukan Demolition, John Knott, Knott the Barbarian atau Berserker, dan Scott Simpson, Nikita Koloff. Jadi boleh kata tiap-tiap malam akan berlaku pelbagai aksi dan pergelutan di dalam kelab ini, di mana para bouncer ini akan mengajar geng-geng bikers yang cuba nak mencetuskan kekecohan dan mengganggu pengunjung yang lain. Ketika itu AWA, American Wrestling Association yang berpangkalan di Minneapolis, telah memberi satu impak yang tersendiri kepada kumpulan bouncer ini. Pada tahun 1982, promotion ini memang tengah panas dengan Hulk Hogan yang mula mencipta nama dan populariti melalui promotion ini. Siri perlawanan di antara Hulk Hogan menentang Nick Bockwinkel mencetuskan keuntungan besar kepada AWA. Joe Laurinaitis kemudian berpeluang bertemu dengan Hogan di salah sebuah gym tempatan dan memutuskan untuk menonton salah satu perlawanan Hogan di St. Paul Civic Center tidak lama selepas itu. Menurut Dave Meltzer dalam bukunya Tributes to Remembering More of the World's Greatest Professional Wrestlers, Hextran ni pula berminat untuk cuba menjadi ahli gusti dan mendekati Jesse Ventura yang ketika itu memiliki sebuah gym di kawasan mereka untuk sama-sama mencuba nasib menjadi ahli gusti. Ventura tak melayan dan menolak tawaran tersebut, tapi menyebut nama Eddie Sharkey yang pada mulanya juga enggan melayan Hextran sehingga tawaran wang tunai oleh Hextran mengubah fikirannya. Laurinaitis pula mempunyai cerita berbeza yang mengatakan Sharkey kagum dengan fizikal kumpulan bouncer dan mendekati mereka serta mengundang mamat-mamat bouncer ini untuk memulakan camp gusti dan ingin melatih mereka menjadi ahli gusti profesional. Joe Laurinaitis pada mulanya menolak kerana dia memerlukan pekerjaan tetap untuk menyara anaknya yang baru lahir dan sedang bersedia untuk try out dengan pasukan USFL New Jersey Generals. Dia akhirnya mengubah fikirannya, memikirkan sekurang-kurangnya camp gusti akan menjadi platform latihan kardio yang baik untuk try out bola sepaknya. Hextran pula adalah antara individu dalam kumpulan mereka yang bersetuju untuk membenarkan Sharkey melatih mereka. Selepas beberapa bulan mereka training, Sharkey telah menghantar gambar para pelatihnya itu kepada rakannya Ole Anderson yang merupakan pemilik minoriti dan booker di Georgia Championship Wrestling. Kebetulan ibu bapa Anderson juga tinggal berdekatan dengan camp gusti tersebut dan Sharkey berharap Ole akan menyukai apa yang dilihatnya dalam foto tersebut dan melawat camp mereka apabila dia balik ke rumah ibu bapanya nanti. Apa yang diharapkan Sharkey menjadi kenyataan apabila Ole Anderson kemudian singgah di kelab Glamour B dan menyaksikan geng-geng bouncer dengan fizikal yang padu ini menyelesaikan masalah di dalam kelab tersebut. Ole selepas itu mengadakan pertemuan singkat dengan Laurinaitis dan Rude dan menjemput mereka ke Georgia untuk sesi tryout. Anderson menghubungi mereka beberapa minggu kemudian dan menjemput pasangan itu ke Atlanta pada akhir 1982 dan bersetuju untuk mengambil kedua mereka sebagai ahli gusti terbaharu di Georgia Championship Wrestling. Tidak lama sebelum itu, Ole Anderson telah menonton filem Mad Max 2 The Road Warrior dan mendapat inspirasi di mana dia mahu mencipta watak gusti berdasarkan watak dalam filem itu. Meltzer berkata Anderson dilaporkan memilih Laurinaitis kerana dia inilah yang kelihatan paling gagah dalam kumpulan yang sedang direkrutnya itu. Laurinaitis kemudian memulakan kerjaya dalam gusti di GCW dengan gimmick Road Warrior dan diletakkan sebagai penggusti monster yang digeruni. Apabila peperangan antara promotion gusti di wilayah Georgia bermula antara Anderson dan bekas pemilik majority atau rakan kongsi Jim Barnett, Anderson menghantar anak didik baharunya ke Charlotte dengan bekerja untuk Jim Crockett Promotion Mid-Atlantic Championship Wrestling dengan harapan Jim Crockett akan membackupnya lah. Ketika inilah Laurinaitis telah mengambil kesempatan untuk mendalami lagi ilmu tentang gusti dengan melangkah masuk ke gelanggang dan bergusti dengan legenda seperti Ric Flair, Ricky Steamboat dan Jerry Briscoe. Walau bagaimanapun, Laurinaitis berhenti selepas bergusti selama beberapa bulan sebagai ahli gusti dengan peranan nasi tambah dan bergusti 9 kali seminggu dengan bayaran $150 menggunakan gimmick Road Warrior yang semakin lemau bernama Joe Laurin. Laurinaitis kembali ke Minneapolis dan tidak segan silu memberitahu semua orang tentang pengalaman buruknya dan bagaimana Anderson telah mempergunakannya. Sementara itu, semasa
Laurinaitis bergusti di GCW dan Mid-Atlantic, dan selepas 3 bulan menjalani latihan, Hagstrand membuat penampilan sulung gustinya untuk Al Tomco di wilayah Vancouver dengan gimmick sebagai seorang ahli gusti Jerman yang kejam bernama Crusher von Haig. Ia berlangsung selama 2 minggu di mana Hagstrand bergusti untuk 3 perlawanan, dan Hagstrand berkata dia muntah selepas bergusti dalam setiap perlawanan tersebut. Gaji yang rendah dan berada jauh dari rumah menyebabkan dia juga akhirnya kembali ke Minneapolis. Laurinaitis, Hagstrand dan Roode berjumpa semula di Kelab Kurama B dan berbincang hal tuju mereka dalam gusti profesional. Nak teruskan atau buat kerja-kerja bouncer ni semula? Tidak banyak masa berlalu apabila Anderson menelefon Sharkey sekali lagi. Dia sedang dalam pencarian bakat yang lain. Dalam masa yang sama, Anderson sekali lagi berpakat dengan Sharkey untuk sekali lagi melakukan pencarian bakat gusti. Daripada 15 orang yang disenaraikan Sharkey, hanya Mike Hagstrand yang paling menonjol. Oleh sebab Laurinaitis merupakan anggota asal Road Warrior dan mereka juga pernah bekerja bersama, maka tanpa mengambil masa yang lama, Laurinaitis dan Hagstrand dipasangkan dan dinamakan sebagai regu The Road Warriors. Pada masa ini juga, Paul Ellering telah ditugaskan sebagai pengurus kepada pasukan beregu Arn Anderson dan Matt Bond. Mereka ini merupakan prospek juara beregu kebangsaan NWA. Tapi malangnya, tak lama sebelum mereka diangkat sebagai juara, Matt Bond pula kena cekup dengan pihak berkuasa atas tuduhan jenayah rogol dan dipecat daripada NWA. Jadi apabila Bond dipecat, Ole tak nampak lagi potensi Arn Anderson sebagai juara beregu dan terpaksa mencari pengganti. Dipendekkan cerita, Ole jumpa Road Warriors dan tidak menoleh ke belakang lagi. Oleh yang demikian, pasukan Road Warriors pun dibentuk, tapi macam ada yang kurang. Ole perlukan seorang pengurus untuk pasukan regu baharunya ini. Ketika ini Paul Ellering memang bekerja dengan Ole, tapi tak ada apa-apa perancangan yang bagus untuknya. Jadi nak senang cerita, Ole berikan kata 2 kepada Ellering. Ikut kata dia atau dipecat. Ole nak Paul Ellering jadi pengurus untuk Road Warriors. Laurinaitis pula memang dah kenal lama Ellering yang merupakan bekas juara angkat berat junior dan deadlift seberat 745 pound. Paul mempunyai sejarah kerjaya dalam gelangan gusti yang baik dan mempunyai kemahiran kad promo yang baik, tapi malangnya mengalami beberapa kecederaan lutut dan memerlukannya untuk melakukan transisi daripada ahli gusti kepada peranan lain. Sekarang tiba masanya untuk memikirkan nama pula. Ole Anderson mengimbas kembali perlawanan sulung fizikal Laurinaitis menentang Randy Barber yang telah memanggilnya Animal. Semasa memikirkan nama untuk Hagstrand pula, dia berkata, baiklah, terbang seperti helang atau hawk, dan nama itu melekat sampai sekarang. Pada 11 Jun 1983, Hagstrand dan Laurinaitis tiba bersama pengurus mereka Paul Ellering untuk penampilan sulung mereka di Georgia Championship Wrestling di TBS Studios yang terletak di Techwood Drive. Semasa ketibaan mereka, The Road Warriors dianggap bakal bergelar juara tak lama lagi. Tapi ketika mereka mengenakan gear untuk penampilan sulung mereka, Anderson mengejutkan mereka dengan menyerahkan bengkung kejuaraan regu kebangsaan NWA kepada mereka. Bergelar juara regu kebangsaan ialah sesuatu yang amat besar maknanya, kata Animal. Ia serta-merta menjadikan kami sebuah pasukan yang menggerunkan dan tidak boleh dipandang enteng, dan kehadiran kami turut dirasai para penggusti sedia ada. Para penonton nyata kagum dan terkesima dengan fizikal dan penampilan juara beregu kebangsaan NWA yang baharu ini. Lawan pertama mereka ialah Randy Barber dan Joe Young, dan dalam perlawanan ini mereka berjaya menumbangkan lawan mereka hanya dalam tempoh 2 minit dan 3 saat, sekaligus memulakan reputasi The Road Warriors sebagai pasukan beregu yang digeruni kawan dan lawan. Road Warriors telah membawa satu nafas baharu dalam pentas gusti profesional yang selama ini hanya berpaksikan aksi saling berbalas tumbukan dan kunci submission. Pada awal tahun 1984, bersama-sama dengan Precious Paul Ellering, mereka membentuk sebuah pakatan yang dipanggil The Legion of Doom di NWA di bawah wilayah Georgia Championship Wrestling. Kumpulan ini terdiri daripada The Road Warriors, Jake the Snake Roberts dan The Spoiler. Namun pakatan ini tidak bertahan lama dan nama Legion of Doom tidak lama kemudian hanya merujuk
kepada Road Warriors dan Paul Ellering dan sering digunakan sebagai nama alternatif pasukan mereka terutama ketika beraksi di WWE. Animal kemudian mendedahkan dalam DVD Road Warriors Life and Death of the Most Dominant Tag Team in Wrestling History bahawa nama Legion of Doom ini juga diambil daripada karakter jahat dalam siri kartun Super Friends. Gaya gusti berimpak tinggi dan pakaian unik berduri The Road Warriors pantas menarik perhatian peminat dan menimbulkan kegerunan kepada lawan-lawan mereka, sehinggakan beberapa orang ahli gusti akan menyambar beg mereka dan meninggalkan arena sebaik sahaja lihat mereka dijadualkan untuk berdepan dengan Road Warriors. Tak siar teman nak lawan dengan demo, kata mereka, dan gerun untuk berhadapan dengan pasukan yang sangat bereputasi tinggi ini. Ketika bergusti di Georgia inilah pasukan itu begitu cepat mendaki ke puncak walaupun masih sangat muda dan tanpa perlu melalui proses membayar yuran yang biasanya dikenakan kepada para penggusti baharu, iaitu kena jadi lauk atau penggusti belasahan di dalam gelanggang. Ini kerana karakter yang mereka bawa sangat meyakinkan dalam membawa peranan mereka sebagai penggusti menggerunkan. Mereka membina reputasi sebagai pasukan beregu yang sangat kasar dan tidak akan menjual atau selling dengan mudah kepada lawan-lawan mereka kerana kebanyakan perlawanan mereka berakhir dengan cepat. Pada Mac 1995, Road Warriors mula meluaskan kuasa mereka dengan menjelajah ke negara matahari terbit iaitu Jepun dan kebanyakannya di All Japan Pro Wrestling AJPW, di mana mereka membuat impak dengan cepat apabila dengan mudah menumbangkan pasukan yang digeruni ketika itu iaitu Killer Khan dan Animal Hamaguchi dalam masa kurang dari 4 minit. Kemenangan dominan ini dan beberapa lagi perlawanan seterusnya terus memperoleh liputan media gusti Jepun dan menjadi tajuk utama akhbar ketika itu. Jelajah mereka dengan AJPW pada tahun 85 dan 86 menjadikan Road Warriors menjadi legenda sekelip mata di Jepun, sehingga mereka kerap melawat negara ini apabila mereka mempunyai senggang waktu antara kontrak di promotion Amerika Syarikat dan Jepun. Road Warriors tidak lama kemudian memenangi kejuaraan beregu antarabangsa NWA pada 12 Mac 1987 daripada Jumbo Tsuruta dan Genichiro Tenryu dan kekal bertahan sebagai juara selama 15 bulan sebelum tewas kepada juara beregu dunia PWF Jumbo Tsuruta dan Yoshiaki Yatsu dalam proses untuk menyatukan atau unify gelaran beregu dunia AJPW, menjadikan Road Warriors sebagai juara bertahan terakhir bergelar juara beregu antarabangsa NWA. Perlawanan terakhir mereka di Jepun dalam tempoh ini adalah pada 22 Julai 1990 New Japan Pro Wrestling, tewas kepada Masahiro Shono dan Keiji Muto secara disqualification. Road Warriors juga pernah bergabung tenaga dengan Dusty Rhodes dan Nikita Koloff dalam pertelingkahan berdarah dengan pasukan The Four Horsemen semasa di acara Great American Bash 1987. Kedua-dua pasukan yang saling bertelagah ini telah dipertemukan dalam perlawanan War Games yang pertama. The Road Warriors membantu Dusty Rhodes dan Koloff mencapai kemenangan dalam perlawanan sulung epik tersebut dan meneruskan sengketa mereka ke acara Starrcade 1997 di mana mereka tewas sekali lagi secara disqualification kepada Tully Blanchard dan Arn Anderson. Road Warriors turut memenangi kejuaraan NWA World Six-Man Tag Team sebanyak 2 kali bersama Dusty Rhodes. The Warriors kemudian terlibat dalam pertelingkahan ganas dengan pasukan yang dilihat mempunyai persamaan dan standing dengan mereka, iaitu The Powers of Pain dengan The Barbarian dan The Warlord. Namun di hujung sengketa ini, Powers of Pain bertindak menarik diri apabila kecewa kerana pasukan mereka telah diarahkan untuk tewas kepada Road Warriors dalam siri perlawanan scaffold yang telah dijadualkan. Pada tahun 1998, Hawk dan Animal bertukar watak dengan menjadi jahat apabila mereka bertindak menyerang Sting semasa terlibat dalam satu perlawanan bagi mempertahankan kejuaraan beregu 6 orang ini. Namun pertukaran watak jahat itu dilihat tidak menjadi kerana mereka kembali menjadi pujaan peminat tidak lama selepas itu, walau macam mana jahat dan ganas sekalipun mereka di dalam gelanggang. Akhirnya dominasi kejuaraan mereka menemui titik noktah apabila Road Warriors tewas kepada pasukan The Varsity Club dengan bapa kepada Bray Wyatt iaitu Mike Rotunda dan Steve
Williams pada 2 April 1989. The Road Warriors membuat penampilan PPV WCW terakhir mereka pada 19 Mei 1990 di acara WCW Capital Combat, di mana mereka bekerjasama dengan Norman The Lunatic tentang Kevin Sullivan, Cactus Jack dan Bam Bam Bigelow. Mereka meninggalkan WCW pada Jun 1990 kerana berlaku salah faham dengan ketua pegawai WCW ketika itu, Jim Herd. Apabila Hawk dan Animal menandatangani kontrak dengan WWE pada Jun 1990, Vince McMahon tidak meneruskan penggunaan nama Road Warriors kerana pada masa itu terdapat ahli gusti lain juga menggunakan gelaran Warrior pada nama mereka, seperti The Ultimate Warrior dan Kerry Von Erich yang digelar sebagai The Modern Day Warrior. Mereka berdua membuat penampilan sulung TV WWE mereka pada episod Wrestling Challenge pada 15 Julai 1990. Di WWE, pasukan itu hanya dikenali sebagai Legion of Doom. Walaupun nama pasukan mereka diubah, mereka masih diperkenalkan sebagai Road Warrior Hawk dan Road Warrior Animal. Hawk dan Animal tidak lama kemudian mula berseteru dengan Demolition, pasukan ciptaan Vince McMahon yang kononnya telah dicipta bagi menyaingi populariti Road Warriors 3 tahun sebelumnya. Sengketa ini membawa kepada perlawanan 3 lawan 3 di mana Hawk dan Animal bekerjasama dengan juara WWE ketika itu, The Ultimate Warrior, menentang ketiga-tiga ahli pasukan Demolition iaitu X, Smash dan ahli baharu mereka, Crush. Ketika ini, Bill Eddy atau X mengalami masalah kesihatan dan satu aturan telah dibuat untuk membawanya keluar secara berperingkat dan tempat X akhirnya digantikan dengan Crush. Perseteruan di antara Legion of Doom dan Demolition ini tidak mencapai hit yang diharapkan kerana selepas itu tumpuan LOD lebih terarah kepada kejuaraan beregu WWE. Di acara SummerSlam 1991 yang berlangsung di Madison Square Garden, Legion of Doom berjaya mengalahkan The Nasty Boys dalam perlawanan jalanan tanpa sekatan, seterusnya memenangi kejuaraan beregu WWE. Ia menjadikan Legion of Doom sebagai satu-satunya pasukan yang memenangi gelaran beregu dunia dalam ketiga-tiga promotion utama Amerika Syarikat pada lewat 80-an dan awal 90-an itu. Hawk dan Animal akhirnya kehilangan gelaran beregu mereka kepada pasukan Money Incorporated gandingan IRS dan Ted DiBiase pada 7 Februari 1992 dan tidak lama kemudian mengambil keputusan untuk meninggalkan WWE kerana Animal bergelut dengan masalah kecederaan tulang belakang dan Hawk pula ingin mencari pengalaman di tempat lain. Apabila Hawk meninggalkan WWF atau WWE selepas acara SummerSlam 1992, dia telah kembali ke Jepun dan bergusti untuk New Japan Pro Wrestling NJPW. Hawk kemudian dipasangkan dengan seorang penggusti muda yang sedang mencipta nama iaitu Kensuke Sasaki yang tidak lama kemudian digelar sebagai Power Warrior kerana dia juga menggunakan cat muka dan perisai berduri. Duo ini digelar sebagai The Hellraisers dan meneruskan legasi Road Warriors di NJPW sekaligus memenangi kejuaraan beregu IWGP daripada Tommy Ham dan Scott Norton pada Disember 1992. Apabila kecederaan tulang belakang Animal akhirnya pulih dan dapat kembali bergusti, Road Warriors kembali menandatangani kontrak dengan WCW pada lewat tahun 1995. Sekembalinya mereka pada Januari 1996, mereka serta-merta memulakan perselisihan dengan Steiner Brothers yang juga baru membuat pengembalian kembali, juga berseteru dengan pasukan Harlem Heat sebelum meneruskan cabaran untuk kejuaraan beregu dunia WCW yang disandang Sting dan Lex Luger ketika itu. The Road Warriors beberapa kali diberikan peluang untuk merebut kejuaraan ini namun gagal dalam misi mereka tersebut untuk kembali bergelar juara di WCW. Hawk dan Animal kekal di WCW hanya kira-kira selama 6 bulan dan akhirnya meninggalkan syarikat itu kerana berlaku pertikaian dengan Eric Bischoff. Mereka mendakwa Bischoff telah menjanjikan mereka kontrak dengan bayaran antara yang paling tinggi dan turut diberikan kebenaran untuk terus bergusti di Jepun. Namun Bischoff menafikan yang dia pernah memberikan tawaran tersebut, lantas menyebabkan The Road Warriors mengangkat kaki dari WCW. Selepas meninggalkan WCW, kedua-dua mereka beraksi secara bebas untuk beberapa promotion di Amerika Syarikat dan Jepun sebelum kembali membuat kejutan dengan tampil di WWE di acara Monday Night Raw pada 24 Februari 1997 dengan membelasah pasukan Headbangers. Legion of Doom kemudian bergabung dengan Ahmed Johnson untuk menghadapi Farouk,
Crush dan Savio Vega dari pasukan Nation of Domination dalam pertarungan jalanan di acara WrestleMania 13 yang berlangsung di kampung halaman mereka iaitu Chicago. Hawk dan Animal kemudian diberi nafas baharu dengan dikenali sebagai Legion of Doom 2000. Kononnya Road Warriors versi alaf baharu. Dah nak masuk milenium baru kan masa tu. Mereka muncul dengan imej berbeza di acara WrestleMania 14 semasa perlawanan beregu Battle Royal. Mereka tampil berwajah baharu termasuk pad bahu dan helmet baharu. Namun helmet itu tidak bertahan lama kerana Hawk pada satu ketika secara tak sengaja telah terbaling helmet tersebut kepada penonton. Mereka muncul bersama pengurus baharu mereka Sunny yang dilihat sangat lemak berkrim disukai ramai ketika ini dengan outfit yang sangat menggoda. LOD 2000 memenangi perlawanan Battle Royal ini dan meraih tempat sebagai pencabar utama kejuaraan beregu WWE, namun juga gagal untuk bergelar juara. Pada masa yang sama, bekas pengurus Paul Ellering kembali tetapi memihak kepada pasukan Disciples of Apocalypse DOA yang dipimpin Crush. Oleh sebab mereka pernah beraksi bersama dalam satu pasukan dan hubungan persahabatan yang akrab, agak sukar kata Animal dan Ellering untuk mereka melontarkan promo-promo sengketa antara mereka ketika itu. Dan buat kali kedua dalam sejarah Road Warriors, mereka cuba dilibatkan dalam jalan cerita di mana timbul ketegangan antara Hawk dan Animal sekaligus memberi isyarat perpecahan mereka. Dalam storyline ini, Hawk dilihat Animal sebagai tidak lagi layak untuk bergusti dengan LOD dan seorang bintang baharu iaitu Puke atau Dross telah diberi peranan untuk mengambil tempat Hawk sebagai ahli rasmi LOD. Idea ini timbul kerana waktu ini Hawk sedang bergelut dengan masalah ketagihan alkohol dan dadah yang agak serius. Dikatakan Hawk juga diarahkan untuk cuba bunuh diri dengan terjun dari puncak Titantron, tapi oleh kerana Hawk dan Animal membantah sekeras-kerasnya idea tersebut, pelan tersebut telah digugurkan. Mereka membuat penampilan terakhir pada 29 Mac 1999 di acara Raw dengan mencabar Owen Hart dan Jeff Jarrett untuk kejuaraan beregu WWE. Oleh sebab gagal untuk kesekian kalinya, mereka sekali lagi meninggalkan WWE. Mereka juga pernah muncul sekejap pada 12 Mei 2003 di acara Raw dengan menentang penyandang juara Rob Van Dam dan Kane. Mereka berharap pengambilan kali ini akan membantu mereka untuk kembali mendapat kontrak sepenuh masa di WWE, namun tiada sebarang tawaran yang mereka terima. Gagal mendapat tempat di WWE, sekali lagi mereka kembali ke Jepun bersaing di Fighting of World Japan Pro Wrestling dengan menewaskan The Shin Twins untuk gelaran tag team pada 1 Mac 2003. Mereka menggugurkan gelaran tersebut kepada Twins 3 bulan kemudian dalam penampilan terakhir di televisyen pada 29 Jun 2003 dan perlawanan terakhir mereka dengan menewaskan The Shin Twins pada 11 Julai 2003. 3 bulan kemudian, Road Warrior Hawk atau Michael Hagstrand meninggal dunia akibat serangan jantung ketika tidur pada 19 Oktober 2003. Animal kemudiannya kembali ke WWE pada tahun 2005 bergandengan dengan Hayden Reich dalam sengketa bersama MNM di acara The Great American Bash pada 24 Julai 2005. Animal dan Hayden Reich mengalahkan MNM dan memenangi kejuaraan beregu WWE dalam perlawanan yang didedikasikan secara peribadi oleh Animal khas untuk mendiang Hawk. Selepas memenangi kejuaraan itu, Hayden Reich telah menukar penampilannya kepada rupa yang lebih sesuai dengan imej Legion of Doom dengan mencukur rambutnya menjadi mohawk dan memakai cat di mukanya. Pada 18 Ogos 2005, Hayden Reich secara rasminya menjadi anggota LOD dan telah mempunyai perisai berdurinya sendiri. Semasa perseteruan mereka dengan MNM, LOD turut disertai oleh Christy Hemme yang bertindak sebagai valet atau pengurus mereka untuk satu tempoh yang singkat. Pada edisi 28 Oktober 2005 di SmackDown, LOD kehilangan gelaran pasukan tag mereka kepada MNM dalam perlawanan 4 penjuru yang turut menampilkan Paul Burchill dan William Regal dan The Maxi Cools gandingan Super Crazy dan Psychosis. Beberapa bulan kemudian, pada 17 Januari 2006, Hayden Reich pula dilepaskan oleh WWE. Animal terus bergusti untuk WWE di bawah persona lamanya The Road Warrior untuk beberapa bulan kemudian sebelum dia juga akhirnya dilepaskan WWE. Pada 2 April 2011, The Road Warriors bersama-sama dengan Paul Ellering telah dimasukkan ke dalam Dewan Kemasyuran WWE oleh Dusty Rhodes. Road Warrior Animal meninggal dunia selepas mengalami serangan jantung pada 20 September 2020. Seterusnya,
menutup episod kegemilangan The Road Warriors dan terus dikenang peminat Gusti dulu, kini dan selamanya. Jadi itu dia cerita tentang perjalanan karier legenda tag team Gusti iaitu The Road Warriors dari dulu sehinggalah ke akhir hayat mereka. Pastinya legasi mereka sukar untuk ditandingi oleh mana-mana penggusti yang ada dan terus menjadi satu nama dan figura yang akan terus dikenang dari dulu, kini dan selamanya. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. InsyaAllah kita akan mudah ramai lagi bintang gusti selepas ini. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. What a rush.